pakai jagrong. Apa? Ni tengok tak roll kan lemannya punya tok oi udah hidung bek dosa tu ha. Tak fikir umat dipen anak kelas oi. Yang tu nak lu yang tidur jaga naik kerja. Nah, dia fikir. Yang sebenarnya urung tak oi jangan. Urung berdua tu ha. Ya, okey yo. Kan kai sebutnya. Nyan ban disebut. Kakak dia pel ni muka. Han ke? Nyan tu. Nyan ban ni. Tu, munyo muka oi dah ke Allah. Munyo gelas tak oi nyan bak som ni. Ban ni ting mun siji daya. Bak kubui buka. Ya ho tu. Tapi munyo lagi buka peti bermakna munyo ka oi kan kai larang. Hai haji. Anjir tu kan. Halnya kurung kedua Tuhan ni lagi. Apa iki? Ya, tengok ilmu nyan dia bertahan. Tak hanya ada sembahyang lagi apa dah. You awak keliti. Kan ke. Mau pan kai nau. Yo mau pan yo. Mau pan yo ke. Am ko beli awak dia mau barang ada pu lah iwan ni. Barangnya ni menyapu ni dah balik ni barang harum dah balik tu kan. Dipu ya bukan lagi dipu kan tapi nya lagi tanya nya di Banjarai itu galam pernah kuninga hanjir ko larang galam kuninga tu. Betul. Kadang. Balah ada kerja urang ponglong bak deng kurang li yang buat 60 dia tu. Ada mati pula kerja buat sampai je budang daya kat kampung. Tapi nak kiki lagi gam. Tapi kedanya orang dijemput di bandar oi kedanya kadang pula. Betul. Dia kata oi, nak nak ni. Pan tak oi ujungnya. Unik ke kak oi? Pan cara dak ke. Jadi bukan di mana. Laju. Yang mana je oi macam tu muka oi ada ke bak kubu nyan pula yang di. Ni bawah ni ada dalam salau nak warna nak ke doa ni. Ada terang. Putro kau oi tak mau drama. Aduh, kadang nak doa ni panena lah je. Nak doa aku pun dah tahu. Tahu menang? Kamu tunggu kosong tak? Tunggu kosong. Murul ni orang kan. Orang yang tipu-tipu kumangan. Kalah. Ya, masalah ilmu pengerti. Dia jauh. Ya, oleh juga masalah ni. Betul si Rau ni kan galak ni tak pakai ilmu pengerti. Kibar. Jadi kibar. Sedangkan apa masalah tadi kan memang hancur. Right. Yang masalah ilmu. Ilmu pengerti dia galak di ban ni. Yang pasal di ban ni ban ni Dia galak si Rau ni. Oh, betul ya. Ini sama-sama itu. Ini kena sampai jepit-jepit. Right. Banding Saya cakap. betul. Raja-raja tekan kecep lagi. yang mana orang lalu. Jangan. Punya Al-Quran yang nak dulu. La yuhibbuka billah walladzina amanu ashaddu hubban lillah. Ngerti? Ya kan? Panjang yang dari itu. Ya. Tapi nah yang tidak punya dah yang you. Ya. Baik tak tinggi. Untuk tengok kamu kawin rumah tangga kan malam ayah lah. Sampai mati di mana. Nah, paham. Ya. Itanya mana perlu pengasih ni lah itu lebih nak. Ya kan? Bermaknanya pada Allah lah yang orang kata-kata haji lah. Ya lah. Ha? Umma bersih dia. Jadi, kalau begitu, mau apa dia malam? Apa ini dah kau nak doa yang betul-betul guna nampak. Yang melawai kan baru. Yang doa. Saya sudah tak nak punya dia salah guna. Pakai dempi lagi dia. Itu masalah itu main dia kira apa ni? Berarti kayaknya enggak sih? Untuk sementara kali ini kamu ngelak kan? Kali ini juga yang nama ini kunci di sana yang apa masa yang Ekeng tu. sampai mudah-mudah. Dia nak salah lung dengan Tuhan, ilmu nak salah lung kan dua ni. Nak salah lung wali yang salah apa? Kata dia doa sebenarnya. Gimana tu? Ada. Dah TV baca. Doa kuncinya. Jadi kantor TV di. Bilang lebih lah ni. 20 jeruk-jeruk. Dia nak cerita. Saya bercerita tak? Tanpa barang ya, dah kena juga dalam Quran yang kena dalam lung wala al-Allah nombor boya. Doa kunci. Nak pakai tengok. Doa kuncinya kayong dia. Semua yang ditunggu. Tunggu. Mana dekat tunggu di luar. Ya. Tak guna dia. Ya, pakai. Nah, yang nanti dalam Qurannya yang